Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amaba. Insyaallah hari ini kita akan membaca uh, kitab kita seperti biasa iaitu Nihayatul Al Alam berkenaan hadis-hadis alamatus sa'ah Hadis-hadis berkenaan Akhir Zaman Tetapi sebelum itu Kita akan masuk dulu, pergi dulu kepada Perbahasan hukum Berkenaan kedudukan saf kanak-kanak ha, Di mana kedudukan saf kanak-kanak Adakah kanak-kanak dia Kena berada di belakang Ataupun berada di depan Dan juga tentang berkenaan Kanak-kanak menjadi imam ha, Benda ni ada dibahaskan oleh ulama' Fiqh Syafi'iyah Sebab dalam masyarakat kita di isu bermusim Kalau kita faham sebelum ni isu kanak-kanak berada di soft hadapan. Boleh ke tak? Itu isu pertama. Beberapa bulan pula lepas itu, permasalahan seterusnya iaitu hukum dukung baby pula. Hukum kanak-kanak. Boleh atau tidak? Ha, hari ini kita nak sebutkan juga berkenaan apa pandangan ulama fiq berkenaan budak-budak lah -budak jadi imam. Sebab apa kita sebut benda ni? Sebab kita tidak bermain dengan isu. Tapi kita bermain dengan ilmu. Sebab nanti kalau dah ada lah, tiba-tiba terjadi budak-budak di imam, viral pula. Sah atau tidak? Ha, itu kita bahaskan siap-siap berkenaan dah ni. Sebab para fukaha dia dah bahaskan dah berkenaan boleh tak budak-budak jadi imam ataupun sebaliknya. Di dalam hadis kita ketahui ada sahabat bin Amr bin Salamah. Dia dalam hadis ini disebutkan bahawa bin Sittin atau bin Sinin. Dia umur dia ketika itu enam atau tujuh tahun. Dia ini ada setengah riwayat sebut lapan. Ha, enam, tujuh atau lapan. Dia seorang budak-budak yang bacaan yang elok dan dia juga mampu untuk menghafal surah-surah dengan baik. Dan dia menjadi imam dalam kalangan masyarakat dia pada zaman Nabi SAW. Ha, di kampung dia, dia jadi imam. Jadi menunjukkan berdasarkan hadis ini, para ulama mazhab syafi'i mengatakan bahawasanya sah seseorang itu dia menjadi imam walaupun dia masih belum balik. Kalau kita lihat perbahasan para fuqaha kebanyakan yang mereka akan bahaskan bukanlah isu dia telah berkaitan atau tidak tapi kebanyakan mereka akan bahas hukum kanak-kanak dalam kalangan -kalang dimak seput mumayyiz ataupun baligh itu. Jadi perbahasan kita sebut ulama Syafi'iyah menyebutkan wala pun belum baligh sah budak-budak jadi imam. Ha, ini disebutkan oleh para fuqaha mazhab Syafi'i seperti disebutkan oleh al-Imam As-Subki dan disebutkan oleh banyak para ulama. Jadi kalau kita tengok budak-budak itu dia tak akan balik lagi Tak payah kita nak tanya Dia balik atau tidak Ulama Syafi'ah mengatakan sah Tapi syaratnya apa? Mumayis Mumayis tu apa? Dia mampu membezakan Antara baik dan buruk Jika budak tu Dia tahu rukun solat Bacaan Quran dia okey Dia tahu Tentang membezakan Antara yang buruk dan yang baik Dia boleh jadi imam Dan solatnya sah Di sisi mazhab Syafi'i ha itu Sebab apa? Sebab dia telah mumayis Sebab tu kita kena bezakan Antara syarat sah solat Dengan syarat wajib solat Walaupun budak yang mana dia umur 6-7 tahun Tapi kalau dia dah tahu hukum hakam solat Dia boleh jadi imam Dan kita lihat juga pada zaman sekarang Kadang-kadang orang yang mana Banyak budak-budak yang masuk tafiz Yang masuk pondok Mungkin dia tak umur Dia tak akhir balik lagi Tetapi dia telah mengetahui hukum hakam di dalam agama Kadang-kadang mungkin ada orang balik umur 12 tahun 13 tahun Tapi kita lihat zaman sekarang Walaupun dia tidak akhir balik Ada yang mana dia dah hafal banyak dah ayat-ayat Al-Quran Kita tengok sendiri Di video-video dia mana Di laman sosial budak-budak Arab baca Quran sedap seorang budak-budak lagi jadi imam. Jadi hukumnya apa? Hukumnya adalah sah. Dalam mazhab Syafi'i mengatakan sah dengan syarat dia dah mumayyiz. Ha, dapat membezakan antara baik dan buruk. Itu dalam mazhab Syafi'i dan bi hadis Sadi. iaitu Amr bin Salamah jadi imam kepada Ibn Siti Abu Al-Sinin. Umur 6 dan 7 tahun dia jadi imam. Itu yang pertama. Cuma berlaku perbahasan dalam kalangan ulama Syafi'iyah adakah makruh atau tidak budak-budak jadi imam. Sah dah sah. Makruh atau tidak? Pandangan pertama mengatakan makruh dia menjadi imam budak-budak walaupun sah. Manakala pandangan al-imam Asubki mengatakan tak makruh sah. Sekiranya apa? Sekiranya tidak ada orang yang mana ada berkelayakan lagi jadi imam. Dia lagi afdal, tak ada orang tua yang mana pandai lagi baca Quran, dia yang ada dia boleh, dia lagi afdal jadi imam. Ha, sebab itu kita kena ingat ada orang kadang-kadang dia lagi muda daripada kita tapi dia lebih berpengetahuan dia ilmu dia Quran dia daripada kita. Sebab itulah Al-Ma'subki mengatakan budak-budak kalau tak ada orang yang dia kelayakan lah, tak ada ahliyah yang lain lah, dia lebih afdal walaupun dia masih belum berakil balik. Dia boleh menjadi imam. Itu disebutkan oleh para ulama syafi'iyah ketika membahaskan permasalahan ini. Sebab tu kita sebutkan siap-siap tentang ini, hal sobi ini. So, nanti kalau nanti mungkin dia tak tahu 2-3 bulan, jadi balik isu ni. Jadi kita tak gelabah dah. Sebab kita dah tahu dah hukum hakam dalam mazhab syafi'i, sah. Cuma ada fukaha syafi'iyah dia berbeza pandangan makruh ataupun tidak. Imam Subuki kita tak makruh ha, Dengan syarat-syarat kita sebut tadi Itu pandangan pertama Pandangan kedua dalam mazhab Hanafi Sebaliknya ha, Mazhab Hanafi mengatakan tidak sah Ada kau kita dengar kita, kita buka kita kitab mazhab Hanafi Mereka mengatakan Kanak-kanak yang belum lagi uh, apa Akhil balik dan sebagainya Mereka tidak sah solat mereka Itu kalau kanak-kanak di imam ha, Mereka tidak boleh Sebab ada hadis yang melarang pada Takadam Budak-budak ni duduk di depan Ulama bahas Apa maksud Ya takadam dan sebagainya dalam hadis itu Adakah Maksud tak boleh duduk depan tu jadi imam ataupun duduk di saf pertama. Ha, itu ulama beza pandangan. Ulama-ulama Ahnaf mereka mengambil pandangan hadis ni maksudnya tak boleh duduk depan tu jadi imam. Ha, mereka ambil hadis ni dalil mereka mazhab Hanafi, mereka mengatakan tak boleh jadi imam. Ha, itu. Jangan duduk depan tu maksudnya jangan duduk imam. Tapi ulama lain mengatakan jangan duduk depan tu jangan duduk di saf pertama. Ha, cuma ada perbahasan lah. Dalam kalangan fiqh kita akan bahaskan berkenaan kanak-kanak. Duduk di saf pertama boleh tak tidak sekali kita akan sampai. Itu isu yang seterusnya. Itu berkenaan budak-budak dari imam. Dalam mazhab Maliki pula dia membezakan antara solat fardu dan solat wajib. itu mazhab Hanafi. Al eh, mazhab Maliki. Kalau solat yang mana yang fardu dia tak boleh. Budak-budak yang belum balik. Tapi solat sunat itu boleh. Kesimpulannya kita dapat huraikan ada tiga pandangan. Pandangan pertama pandangan dalam mazhab Syafi'i yang mengatakan sah kanak-kanak yang belum akhir balik dari imam. Syaratnya mumayis. Ah ini pandangan Imam Sabki dan sebagainya. Bahkan Imam Sabki yang kita sebut tadi mengatakan afdal. Pandangan kedua adalah pandangan mazhab Hanafi, ulama Ahnaf yang mengatakan tidak sah kanak-kanak. Berdasarkan hadis tadi Rasulullah kata la yataqaddam, jangan budak-budak letak di depan. Jangan kita mengkedepankan budak-budak. Maksud mengkedepankan ni jangan bagi dia jadi imam. Itu mazhab Hanafi pegang. Mazhab Maliki dia membezakan solat fardu dan solat nawafil, solat sunat. Maksudnya kalau imam dia imam tarawih boleh tak ada masalah. Tapi kalau imam solat fardu itu tak boleh. Ha, itu perbahasan dalam kalangan fuqaha berkenaan budak-budak yang imam. Tapi syarat dia mumayyiz. Mumayyiz semua apa? Wallahu alam dia ikut seseorang lah. Kadang-kadang ada yang mana dia, dia umur besar dah pun dia tak mumayyiz lagi, akal dia tak betul lagi. Ha, dia ikut asalkan mumayyiz dapat kan? yang buruk dan baik. Dia tahu hukum hakam solat, dia tahu baik bacaan Al-Quran dia dan juga dia tahu berkenaan taharah itu penting. Sebenarnya isu kaitan tak kaitan ni dia isu taharah. Maksud isu taharah ni kalau kita tengok orang yang tak berkaitan maksudnya apa dia kecil. Bila kecil apa maksudnya dia? Dia kencing pun dia tak basuh kadang-kadang. Itu maksudnya sebenarnya kita nak sampaikan para ulama kata jangan sentuh dan sebagainya itu sebab mereka gagal untuk menjaga kebersihan. Ha, maksudnya dia orang nak cakapnya tak pandai jaga diri lagi. Itu yang maksudnya. Yang permasalahan seterusnya kita akan bahas berkenaan hukum. Sekiranya budak-budak duduk di saf yang pertama ataupun duduk di sof mana budak-budak ni ha, kita lihat dalam mazhab syafi'i dan sebagainya dia ada perbahasan yang disebutkan disebutkan dalam matan minhaj oleh Qatib, uh, khatib matan minhaj talibin oleh al-imam al-nawawi ha, disebutkan di sini wa yaqifu az-zakaru an yaminihi ha, maksudnya kalau solat imam kemudian ada pula makmum datang laki dia hendak berdiri an yaminihi dia berdiri di kanan contohnya kalau imam solat kita pun masbuk datang belakang kita berdiri di belah kanan fa in hadara akharu ahrama an yasarihi kemudian datang pula orang lain pula ha, dia duduk di belah yang sebelah kanan maksudnya sebaliknya belah kiri summa yataqaddamu imamu aw yata'akhkharani kemudian bila mana dah imam seorang seorang yang datang dia duduk di belah kanan seorang lagi pula datang dia duduklah di belah kiri Kemudian dalam masalah ini, summa yataqaddam al-imam. Imam dia pergi depan sikit. Ataupun au ya ta'akharan ataupun yang dua orang belakang tadi tu yang menang ke belakang sikit. Ha, ada dua pilihan lah boleh buat dalam mazhab Syafi'i dalam masalah ini. itu. Kemudian walau hadara rajulan aw rajulun wa sabiyyun saffa khalfahu. Ha, maksudnya adalah di sini kedudukan yang nak susun bayi bila datang ataupun bayi sobi ini bukanlah bayi tapi budak-budak lah nak ni budak-budak yang kecil bila datang hukum dalam mazhab syafi'i dia majoriti ulama syafi'i dan qaul muktamad mazhab syafi'i seperti bukan dalam kitab ni pun banyak kitab yang mazhab syafi'i sebut budak-budak sahaja yang membelakang itu asalnya kita akan bahaslah khilaf lagi ada lagi itu pandangan muktamad dalam mazhab syafi'i seperti disebutkan oleh imam nawawi dan sebagainya dan disebutkan oleh al-khadi abu tayyib disebutkan juga oleh kebanyakan fukah syafi'iyah kedudukan kanak-kanak adalah berada di saf yang mana belakang dia bukan duduk bersama budak bersama orang dewasa itu pandangan yang pertama sebab apa sebab lepas ambil hadis tadi kita sebut tadi iaitu Rasulullah larang la taqaddam budak-budak tak boleh duduk di hadapan dia kena duduk di belakang jadi sebab itulah kalau datang sekali sama-sama jemaah budak-budak diletakkan di belakang itu di dalam mazhab syafi'i seterusnya pandangan yang kedua disebutkan oleh ulama mazhab Syafi'i yang hidup sekitar kurun ke-5 dan sebagainya itu al-Imam Amawardi di dalam kitab Hawi Kabir. Ha, dalam kitab Hawi Kabir, Imam Amawardi beliau menyebutkan budak-budak duduk bersama orang dewasa. Ha budak-budak dia duduk bersama orang dewasa di saf yang sama. Bahkan Imam Nawawi selepas dia menukilkan pandangan pertama yang mana budak-budak duduk belakang, dia menukilkan juga pandangan kedua dalam mazhab Syafi'i. Iaitu dia mengatakan apa? Ayyaqifa. Iaitu budak-budak ni dia berdiri baina rajulain. Dia berdiri di antara celah-celah lelaki. Ha itu. Budak-budak ini dia berdiri di sebelah orang lelaki. Itu pandangan kedua dalam mazhab Syafi'i. Tadi pandangan pertama budak-budak duduk mana? Duduk belakang. Pandangan yang seterusnya yang kedua, budak-budak ayyaqifa baina rajulain. Dia boleh duduk di antara lelaki dengan lelaki. Dia duduk di sebelah orang lelaki. Itu boleh di dalam mazhab Syafi'i menurutkan pandangan Imam Mawardi. Ha, tapi kita ketahui ini bukan pandangan muktamat mazhab. Sebab, kalau ulama' mazhab syafi'i, dia banyak merujuk pandangan imam rafi'i dan imam nawawi. Sebab pandangan kitab Habib kabir ni, dia duduk dalam pandangan yang mana kita-kita awal. Ha, jadi, kalau kita nak tahu kawal mazhab syafi'i, kebanyakan ulama' mereka akan merujuk kepada kawal imam rafi'i dan imam nawawi serta kurun yang seterusnya. Dia tak akan, dia jaranglah tengok atas. Kalau orang tengok pandangan-pandangan yang awal ulama' mutakaddimin macam kita kita awal tu kebanyakan orang mutabahir dalam mazhab saja tapi kalau orang awam dan sebagainya kita rujuk pandangan-pandangan yang -pandangan, keluar kat Imam Nawawi dan Rafi'i dan seterusnya itu jadi nak cakap dalam mazhab Syafi'i ada beberapa pandangan pandangan pertama duduk di sah pertama itu pandangan majoriti ulama Syafi'iyah nah itu makruf eh ataupun sah belakang itu majoriti ulama Syafi'iyah budak-budak duduk belakang pandangan kedua budak-budak kifah, -budak, dia berdiri di antara lelaki Ah ha, maksudnya pandangan kedua disebutkan Imam Mawardi dan nukilkan oleh Imam Nawawi budak-budak duduk juga di sah bersama orang dewasa. Kita tengok jadi dua-dua boleh tidak ada masalah. Cuma pandangan muktamad mazhab duduk belakanglah itu. Seterusnya juga kalau kita tengok di dalam kitab kita fik mazhab Syafi'i juga disebutkan di dalam uh, Muqdi Muhtaj oleh Khatib Syarbini misalkan Minhaj disebutkan juga di dalam uh, fatwa oleh Ibnu Hajar Haitami budak-budak kalau dia dah datang awal tidak boleh untuk tarik dia ke belakang. Eh, tadi isu kedudukan soft dah selesai. Isu mana budak-budak dekat depan ke, dekat belakang ke, antara lelaki ke, itu dah selesai. Cukup situ. Kemudian isu yang seterusnya, orang tua main lambat. Tak kisahlah dia bersama pandangan kedua atau pertama. Itu kita stop tak isu isu baru dah ni. Dia datang. Kemudian bila dia datang, boleh tak dia tarik budak-budak duduk belakang? Ha, boleh atau tidak dia tarik? Al Imam Ibn Hajar Haytami menyebutkan an al -mu'tamat. sesungguhnya pandangan yang utama adalah lam yajus lahum iqrajuhum tidak boleh kita nak mengeluarkan mereka daripada saf-saf tersebut itu ulama mazhab Syafi'i sebut walaupun kita datang budak-budak tu depan kita datang lewat lam yajus lahum iqrajuhum tak boleh kita nak ambil keluarkan daripada saf ha, ini ulama Syafi'i ada sebut dah jadi yang berlaku di masjid-masjid kita -masjid lain kita datang lewat kita tarik dari belakang itu kurang tempat itu kurang tempat tak boleh. Ulama mazhab Syafi'i pun tak bagi macam tu. Itu hanya pemahaman setengah EJK saja masjid yang tersilap. Sebab itulah pengusi EJK masjid dia perlulah dalam kalangan orang berilmu dalam bab-bab ni, bab-bab soft tersebut. Sebab ulama mazhab Syafi'i pun tidak bersama dengan mereka masalah itu. Ulama Syafi'iyah dia mengajar adab. Maksudnya para ulama dululah lah mengajar adab. Kita datang lewat, kita duduk belakanglah. Yang datang awal duduk depan. Itu. Bahkan disebut kalau di dalam kitab Muqni Muhtaj disebutkan di sini dia menyebutkan maksudnya seperti mana kita telah sebutkan tadi kalau makmum datang lewat biarkan orang tu sebab apa disebutkan oleh Imam Qatib Syarmi fahuwa haqqu bihi iaitu mereka lebih ahak ahak tu mereka lebih berhak berada di situ sebab depa awal siapa yang datang awal dia lah tempat itu sama juga macam kuliah dan sebagainya ha, saya semalam kuliah bab ni di Kuala Kangsar kemudian ada pak cik tu tanya macam mana kalau kita main tempat kuliah Contohnya kita selalu main kuliah, kita duduk tempat tu. Kita bencok tempat tu, kita main lambat. Lepas tu, kita bila orang duduk tu, kita kata, pergi duduk belakang. Boleh tak? Ha, jawabannya sama lah, tak boleh. Sebab bila tempat wakaf tu, bukan tempat bilik kita, tempat wakaf. Itu milik masyarakat. Ha, jadi kita tak boleh nak chop reserve setiap tempat, tempat kita itu. Tetapi macam mana pula kalau raja ke apa ke dia mai duduk duduk depan, depan. Itu boleh kita akan sampai lagi kan senang sempat memang raja ke pemerintah kan mai lambat dia memang duduk di sofa utama kan. Bolehlah buat macam tu. Kita akan bahas lagi ada permasalahan disebutkan oleh para ulama berkenaan masalah ini. Ah. ah. itu tak apa dimaafkan. Okey siapa yang tengok live ni kan? Contohnya soalan belakang tu, dia nak tanya. Hmm. Okay, macam soalan belakang tu setengah tempat yang tanya tu mereka-mereka yang record lah ha, yang zaman tengok live ni soalan ni tanya orang record dan tanya belakang berkenaan kalau di masjid-masjid tempat setengah tempat ada orang dia mana dia letak siap-siap kamera dia di situ dia letak di situ bukan dia nak solat jemaah di situ dia letak di situ sebabkan nak record ha, itu sebab dia ada masalah tak apa sebab record ni pun kerja dakwah dia bukan cop tempat tersebut sebab kemuliaan dia ke sebab ada tempat tertentu tak sebab dia chop situ sebab dia memang hendak duduk di situ itu dibenarkan dan bukanlah satu perkara yang mana merupakan kesalahan ani ulama masyafi'i yang ah sebut berkenaan yang bayi tadi tu ataupun sabi kanak-kanak fa innahum bihi ala sahihi ha itu pandangan yang sahih dalam mazhab syafi'i sekiranya budak-budak mai awal ahaqqu bihi dia lebih berhak berada di sana jadi kita jangan mengeluarkan mereka tapi mak ayah pun disebutkan juga oleh para ulama menyebutkan kanak-kanak yang belum memayis. Apa kanak-kanak belum memayis yang tak tahu lagi membezakan antara yang baik dan buruk, bab najis pun dia tak tahu. Dia tidak digalakkan untuk datang ke masjid sebenarnya. Sebab mudarat yang lebih besar. Bila dia tak tahu tentang taharah dan sebagainya budak-budak yang mana kecil, umur 2 3 tahun dia kecil dia tak tahu. Nanti dia dikuatiri dia akan menyebabkan di dalam masjid tersebut kotoran akan berlaku dan sebagainya. Sebab itu kita sebut Imam Ghazali sebut dalam Ihya Ulumuddin. Antara benda yang mana tidak apa elok cantik lah Imam Ghazali kata, kalau orang gila. Antaranya orang gila dan kanak-kanak duduk dalam masjid. Maksudnya bukan kita jauhkan budak-budak masjid. Maksudnya budak-budak mungkin bukan masuk budak-budak 6 7 tahun tu. Maksudnya budak-budak 2 3 tahun yang masih tak tahu dia nak menguruskan diri. Kemudian last sekali mereka kencing dalam masjid, berak merata-rata. Itu yang mana para ulama' dahulu sebutkan. Tapi kalau dia dah sampai memayis, Walaupun kita ajarkan Ataupun boleh bawa ke masjid-masjid ke dan sebagainya ha, Tapi kita kena faham juga uh, Kalau ada orang bawa ke masjid pun Kita jangan marah Sebab apa? Mereka Memang tugas mereka Mereka nak jaga anak apa Di rumah mereka tak ada siapa Mereka nak dapat pahala jemaah juga Mereka pun bawa ke masjid Kemudian mereka dukung Itu tidak ada permasalahan di sana Berkenaan perkara tersebut Dan berkenaan permasalahan lain juga Disebutkan Hadis-hadis kita kena ketahui Yang mana ada yang menyuruh men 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 Menjauhi budak-budak masjid hadis tersebut terdapat kritikan lah pada sanak-sanak hadis tersebut yang nak menjauhkan budak-budak pada masjid. Hakikatnya budak-budak boleh duduk masjid. Tapi mak ayah kena ajar cara-cara macam mana. Kita mungkin baca hadis, muru' ajarlah anak-anak kamu tentang solat bila umur tujuh tahun. Kita salah faham dengan hadis ni. Maksudnya, walaupun bukan tujuh tahun baru ajar, sebelum tujuh tahun tu pun, walaupun tak ajar solat, ajar cara-cara berkenaan adab di masjid kalau nak nak bawa. Bukan kita sekadar bawa dia ke masjid. Okey, tiru apa ayah buat masjid tak. Kita kena pesan siap-siap sebelum itu. Kita kena pesan kat dia kat masjid buat sekian-sekian dan sebagainya. Kalau dia nak ikut tak ikut itu isu kedua, tapi yang pertama mak ayah dia kena didik terlebih dahulu. Dia nak ikut tak ikut itu isu yang kedua. Sebab kalau kita bawa dia pergi masjid kata ikut ayah buat apa? Dia akan mesti akan main dan sebagainya dan dia akan mengganggu orang-orang lain. sebab itulah kita kena fikir antara maslahah dan sebagainya dalam masalah ini. Kita tidak terlalu untuk menolak budak-budak ke masjid, tidak. Tetapi kita juga tidak terlalu untuk membebaskan supaya apa, pengawasan ibu bapa terlalu bebas, tidak menjaga anak-anak dan sebagainya. Demikian di tempat kuliah. Di tempat-tempat kuliah pun, kalau tengok anak-anak bising, apa, kawal dan sebagainya. Kita tahu setengah asatizah mungkin dia niat nak, nak bawa ataupun nak nak mesra dengan kanak-kanak betul tapi ada kalanya juga terlalu mesra sampai di tempat kuliah bising tak tegur itu pun tak boleh kena tegur juga orang awam berkenaan amdal ini kalau bawa anak tak ada masalah tapi jaga ha jaga dia sebab masalah yang lain lebih berat tapi dalam masa yang sama jangan buat macam golongan terlalu syadid yang mana terus budak-budak ni kita mengusuhi mereka itu pun tak boleh juga dan bukanlah benda yang mana yang baik untuk kita lakukan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan diriwayatkanlah oleh imam yang lain Rasulullah bersabda bahasanya Yali ni Atau pada riwayat yang berbeza sebutkan Yali, yali ni Minkum ulul ahlam wan nuha ha, Rasulullah kata Yang duduk di belakang aku ni adalah Hendaklah mengiringi Di belakang aku ni Daripada golongan ulul ahlam Wan muha Awu kamakal Iaitu orang yang mana Ulul ahlam wan nuha Ulama berbeza pandangan Dalam menafsirkan apa maksud ulul ahlam Apa maksud nuha Di dalam hadis ini yang pertama, ulama menafsirkan ulul ahlam sebagai orang yang ukala, uh, orang berakal. Hendaklah orang berakal yang duduk belakang aku, Rasulullah kata. Jadi orang berakal, orang yang mana ataupun dihasilkan juga sebagai balik. Ha, maksudnya budak-budak yang tak balik, duduk di belakang. Itu pandangan pertama dalam hadis ini. Iaitu dia orang yang balik. Pandangan kedua, yang mengatakan mula orang yang duduk di sah pertama ini adalah orang-orang yang mana yang berkelayakan, yang pandai yang dia telah tahu tentang hukum hakam solat. Sebab apa? Sebab dia nak tegur imam nanti kalau imam buat dah buat salah, dia dapat tegur. Jadi kalau kita ambil pandangan ini, dia mengatakan orang yang mana berada di tempat sah pertama itu ulul ahlam itu bermaksud orang yang mana mampu untuk menegur imam dan sebagainya. Itu tak kisahlah budak-budak pun dia boleh. Kalau ambil pandangan tersebut. Ha, tapi kalau mazhab Syafi'i dia ambil sebagai baligh, orang yang baligh. Sebab itulah kanak-kanak dia letakkan di belakang sikit sebab dia bukan orang yang balik lagi. Dia tak balik. Tapi kalau dia dah balik, dia boleh berada di hadapan dan di soft yang pertama. Di dalam kitab Taudihul Ahkam, apa, Ulul Ahlam dan Nuha ditafsirkan sebagai Ahlul Almi wal Fadli. Apa itu Ahlul Almi wal Fadli? Ahlul Almi adalah orang-orang yang mana berilmu. Wal Fadli orang yang mana ada kedudukan yang mulia. Ataupun orang berilmu dan ada, ada kedudukan dalam kan, masyarakat. Sebab itu, setengah-setengah pemimpin, raja dan sebagainya daripada saf pertama yang berduduk. Ha, tak apa. Boleh kita duduk situ. Sebab dia termasuk ahlul almi wal fadli. Orang ada kedudukan dalam masyarakat. Ah ha, itu. Dan juga, kalau kita ambil pandangan ahlul almi, orang yang ada ilmu ataupun orang yang ukalak. Ukalak tu yang mana cerdik lah, ada kepandaian. Maksudnya budak-budak pun boleh duduk di saf depan. Kalau kita ambil pandangan, sebagai ukalak, ulul ahlam wa ni adalah sebagai ukalak yang duduk di saf pertama, budak-budak di depan kalau dia ada ilmu. Kalau dia tahu boleh tegur imam dan sebagainya. Macam kita sebut tadi. Kadang-kadang ada budak tu walaupun dia tak balik lagi. Dia umur 8, 9 10 tahun, 10 tahun tapi dah masuk pondok. Allah. Dia pergi mandarsah, tahfiz dah belajar agama pandai. Dia lagi boleh tegur imam. itu tak apa. Dia duduk di sah pertama. Berdasarkan hadis tadi. Ulul ahlam wa nuha. Ulul ahlam ni ditafsirkan sebagai ukala orang yang berakal. Akil dan sebagainya. Tetapi kalau kita tafsirkan sebagai balik, budak-budak lah yang berada di belakang di dalam permasalahan ini. Itu disebutkan oleh para ulama berkenaan hal ini. Tadi kita sebut kalau budak-budak dia duduk sah yang pertama. Kita tak boleh nak kacau tarik dia. Macam mana kalau kita mai datang solat. Imam dah takbir tapi dia tak takbir lagi budak-budak tu. Boleh tak kita tarik? Sedang dia tak solat lagi. Imam buat Allahu Akbar. Imam baca iftitah. Dia tak baca fatihah lagi. Budak tu tak takbir lagi. Boleh tak kita tarik? Ha, di dalam kitab Fathul Wahab oleh Syekh Zakaria Al-Ansari, ulama Syafi'iyah yang mensyarahkan minhaj juga Fathul Wahab mengatakan wala membudak itu tidak angkat takbir lagi, kita tak boleh tetap tak boleh untuk tarik dia ke belakang. Ha, kalau tegur macam tu tak apa. Tapi kalau kita tarik dia ke belakang, itu tidak boleh. Ha, sebab tu walaupun dia tak mengangkat sebab itu tempat dia fahwa akhu ah bihi dia lebih berhak untuk dapat di tempat tersebut jadi dalam isu ni dia ada kesimpulannya dalam permasalahan-permasalahan yang kita bahaskan ni pada round yang pertama ini berkenaan hukum solat apa tentang budak-budak berada di hadapan dan sebagainya kita dapat buat kesimpulan yang pertama budak-budak tidak memayis tidak digalakkan untuk pergi ke solat berjemaah di masjid ha, itu yang tidak memayis sebab dia tidak mengetahui lagi hukum hakam dia tak jaga kebersihan dan sebagainya itu yang pertama yang kedua Tunduk kanak-kanak yang telah memayis di sisi mazhab syafi'i, walaupun dia tidak balik, dia boleh menjadi imam. Dan solatnya sah. Cuma ada perbahasan dalam ulama syafi'iyah antara makruh ataupun afdal. Itu. Tapi nak cakapnya dalam mazhab syafi'i sah. Kalau dia telah memayis walaupun belum balik. Itu yang kedua. Yang seterusnya yang ketiga, budak-budak boleh sah duduk sah pertama, pandangan pertama dalam mazhab syafi'i, pandangan imam nawawi dan majoriti ulama syafi'iyah, budak-budak duduk belakang. Itu pandangan pertama. Pandangan seterusnya dalam mazhab Syafi'i iaitu pandangan dukir kalau Imam Imam Nawawi dalam majmuk adalah budak-budak ayat baina rajul lain. Budak-budak dia berdiri di antara seorang sebelah laki. Maksudnya boleh duduk seorang pertama dengan sebab nak mengajar. Ada ha, boleh ini. Pandangan ni lah disebut oleh Imam Mawardi budak-budak duduk sebelah orang dewasa. Jadi kalau kita tengok di masjid bajik orang duduk letak budak-budak sebelah jangan kita kata eh najis ni tak tak jangan dia boleh duduk di sebelah kita. Dan Imam Mawardi dia sebut sebab apa budak-budak duduk sebelah? untuk mengajar. Ini disebut oleh ulama silam. Bukan pandangan baru ni. Tak, pandangan ni dah lama lah. Ha, maksudnya budak-budak dok pertama ulama silam sebut imam Nawawi, imam Nawawi dan sebagainya untuk mengajar, untuk li taklim, untuk mengajar tentang solat. Kalau kita lihat pada tahun 2016 ada budak-budak ada dalam berita harian kan macam saya tak ingat soal gambar tu yang budak-budak hilang di waktu solat subuh yang ada sebab dia duduk belakang. Ada duduk belakang seorang kanak-kanak solat subuh orang jolek jadi kalau kalau kita dari pengurusi masjid lah AJK masjid. Kita tengok ada orang letak kanak-kanak sebelah dia, anak dia sebelah dia. Kita jangan halang. Sebab itu salah satu pandangan mazhab Syafi'i. Kita sebutlah Imam Mawardi dah sebut dah dalam hari kabir budak-budak boleh duduk di sebelah. Walaupun itu bukan qaul muktamad. Qaul muktamad budak-budak duduk belakang. Kita dah sebut tadi. Tapi ada qaul yang mana bukan qaul muktamad mazhab. Budak-budak boleh duduk sekali dengan orang dewasa. Ha, itu. Jadi sebab itulah kita tengok faktor-faktor zaman sekarang dan sebagainya Boleh untuk kita letak di sebelah dan itu tidak memutuskan ataupun membatalkan saf. Masalah yang seterusnya berkenaan sekiranya orang-orang kanak-kanak ini dia duduk sebelah kita, adakah kalau dia tak tak bersunat dan sebagainya, adakah satu saf terbatal solat itu? Ha, adakah satu saf terbatal? Disebutkan di dalam uh, buku Murtasyidin dan juga disebutkan dalam Fathul Mu'in dan sebagainya ulama Syafi'iyah juga ada bahaskan masalah ini ini nama dia maksudnya kuluk. Uh, maksudnya dia bersunat. Di dalam mazhab syafi'i, dia ada perbahasan sikit tentang orang yang bersunat, ada berkaitan ataupun tidak berkaitan. Sebab dalam mazhab-mazhab lain yang ada pandangan mengatakan kaitan ini dia bukanlah satu benda yang mana menjadi kewajipan. Tapi dalam mazhab syafi'i kita wajib untuk lelaki adalah wajib tentang kaitan ini. Kalau kita sentuh budak-budak solat di sebelah kita, dia ada najis, dia sentuh kita, itu dia tidak di kita tak batal lagi solat sebenarnya dalam mazhab Syafi'i. Dia beza antara sentuh dengan duduk. Kalau dia sentuh kita, contoh budak-budak dia dia sentuh kita, touch kita, itu tak batal. Tetapi kalau budak tu dia duduk atas kita baru membatalkan solat kalau dia ada najis. Ya contoh kalau anak-anak kita. Kita tengah solat, anak kita pakai pampers, dia pegang kita, sentuh kita, touch lah. Itu tak batal lagi sebenarnya. Sebab itu tak kira menanggung najis. Dia bersentuhan dengan najis. Tapi kalau mana dia duduk di atas kita, itu barulah menanggung najis. Ha, itu Kalau dia duduk di atas kita, dia pakai pampers, najis pula ada dalam tu, itu barulah kita batal solat kita dalam mazhab syafi'i sebab menanggung najis. Tapi kalau dia touch saja, itu tidak terbatal. Sebab dia ada sentuhan. Tapi ini pun kita cakap, ada khilaf lah dalam mazhab syafi'i berkenaan ni. Ada yang mengatakan batal, ada yang kata tidak. Imam khafal mengatakan tak batal. Imam Khafal salah satu ulama mazhab Syafi'i. Tapi ulama Syafi'iyah yang lain mengatakan batal. Jadi ada khilaf juga berkenaan ini. Sebab tu kalau kita tengok kalau seorang budak tu dia touch kita, dia ada najis belum tentu batal. Ah ha, tapi memang ada qaulah mengatakan batal, kita hormat kalau orang kata batal. Tapi kalau orang tu dia tetap teruskan solat, kita jangan kata, "Eh, hey, keluar batallah solat." Tak. Sebab sana ada pandangan Imam Qafal dan sebagainya. Ini juga masih khilaf di dalam mazhab Syafi'i berkenaan masalah ini. Ha, sebab itu dalam masalah ini juga kita perlu lihat dan terperinci. Kenapa? Sebab nak tuduh orang solat batal marah orang Melayu ni. Memang kalau kita kata eh, solat ni tak sah orang marah. Sebab tu kita kena berhati-hati dalam mengatakan solat seseorang tu sah atau tidak. Sebab dalam masalah ini perselisihan yang besar. Sebab dalil-dalil yang soreh, yang soreh susah kita nak cari masalah ini. Dia banyak kepada ikhtiat. Ikhtiat tu adalah berhati-hati sedalam so, dalam menentukan hukum. Sebab itulah mereka ada mengatakan batal, ada mengatakan tidak batal. Sebab itu kita telah sebutkan dalam mazhab Syafi'i pun ada pandangan khafal mengatakan boleh tak batal, ada juga pandangan yang mana membatalkan perkara-perkara ini. Maksud menanggung najis tu apa? Menanggung najis dia dalam mazhab Syafi'i macam ni. Contoh kalau kita serban saya ni panjang. Serban saya ni panjang sampai lah bawah. Ha, serban panjang. Sampai depan tu lah. Lepas tu kat depan tu, ada najis dekat bawah tu dan serban saya tu atas serban saya ada najis kat bawah maksudnya saya ni perpakaian benda yang najis lah menanggung najis ni eh, solat tak sah itulah mazhab syafi'i bukan kita ni najis tapi kita bersentuhan dengan benda yang bersentuhan dengan najis itu ada pandangan-pandangan dalam ulama syafi'iyah tapi pun di sana kita telah sebutkan di sana ada khilaf juga dia bukan hanya satu pandangan sahaja sebab itu setengah setengah malang dan setengah orang dia hanya menyebutkan satu pandangan kemudian orang sangka itulah mazhab syafi'i. sedangkan masih ada khilaf lagi dalam masalah ini ada qaul muktamad dan bukan qaul muktamad dan sebagainya kalau orang nak cari qaul muktamad kebanyakan akan merujuk kepada Zakari bin Syekhul Islam Zakari Al-Ansari kemudian kepada Imam Ibn Hajar Haitami sebab itu saya sebut Imam Ibn Hajar Haitami sebab nak rujuk kaum mutamad salah satunya Ibnu Hajar Haitami, Syekh Ramli dan sebagainya yang kita sebutkan tadi. Ha, sebab itulah bukan semua ni, ya. Yeah. Hmm. Okey. Soalan ditanya adalah bagaimana sekiranya Fikman Haji, berkenaan Fikman Haji? Fikman Haji ditulis oleh tiga ulama kontemporari dalam mazhab syafi'i. Dia kitab yang bagus untuk orang awam. Tapi kalau untuk menjadi kaum muktamad, Fikman Haji bukan tempat untuk menjadi kaum muktamad. Kaum muktamad, tempat dia kebanyakan yang ulama akan merujuk kepada kitab-kitab kita sebutkan tadi, Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, Kitab uh, Nihayatul Muhtaj, seperti mana dikarang oleh. Syekh Ramli, Tuh Fatul Imam Hajar Haitami dan banyak lagi tersebutkan tadi. Imam Nawawi juga salah satunya, majmuk, kalau kita kena majmuk, dia menukilkan dia antara kitab yang akhir oleh Imam Nawawi, majmuk ni. Ataupun bukan kitab yang akhir, maksudnya kau yang nak cari dia kau-kau mazhab syafi'i, boleh juga rujuk majmuk. Tapi majmuk ni dia luas. Dia luas majmuk ni. Sebab apa? Sebab majmuk ni dia mengumpulkan kau mazhab lagi sama. Dia macam mukharan. Sebab tu kalau untuk mula-mula first nak belajar, dia kena rujuk kitab-kitab yang mana yang ringkas-ringkas lebih dahulu. Ha, jadi kita tak boleh terus terjun kepada majmuk Syarhul Muhazzab. Dia kena pergi kepada matan Abi Sujak kemudian naik dulu kepada kitab-kitab lain seperti Fathul Qarib, kemudian Hasyiah Bajuri dan sebagainya. Dia ikut step. Kalau kita terus pergi kepada majmuk, dia akan keliru nanti. Sebab dia ada juga pandangan mazhab A, B, C dan sebagainya. Dia juga bagi pandangan ulama mazhab Syafi'i Iraqiyun. Ha, sebab dalam mazhab Syafi'i pun ada ulama Iraq, ada ulama Khurasan. pening tu. Kalau kita baru nak belajar terus dibedakan khilaf macam tu kita pening. Mana satu mazhab Syafi'i ada Khurasan, ada Iraq, ada lain macam tu. Sebab itulah mula-mula diikut step by step. Lepas tu bila dah habis lah sekali barulah pergi dalam majmu' syarh muhazzab. Ha, jadi majmuk tu kalau untuk beramal tak ada masalah tapi kalau untuk belajar untuk ilmu kita mula step by step. Tapi matan Abi Sujaq pun di sini dulu pernah belajar mata ya, matan Abi Mata Matan Abi Sujaq dia kitab yang bagus untuk belajar untuk pertama tapi itu bukan kitab qaul muktamad mazhab dia kena pergi kitab-kitab lain kitab fathul qarib matan abi suja itu bukan kitab yang mana mengumpulkan qaul muktamad kadang-kadang dia ada qaul yang tidak muktamad kalau matan safinatun najah itu kebanyakannya qaul muktamad uh, matan safinatun najah itu so Simpih dah sari dia lah Dia ini nipis dan kebanyakan di situ adalah qaul qaul muktamad walaupun nipis tapi kitab itulah kitab yang berkat Ha, kitab yang berkat. Sebab apa? Sebab kitab yang nipis tu disyarahkan oleh kebanyakan para ulama. Bahkan semua ulama, kebanyakan ulama akan mensyarahkan matan safinah ini. Di mana-mana lah, pergilah di pondok-pondok, di fatani ke dan sebagainya. Mereka juga akan belajar matan safinah ni. Sebab dia kitab yang sangat bermanfaat. Fikman haji, bagus tak? Bagus. Untuk orang awam, untuk beramal. Tetapi dia kalau tualibul almi, nak mula satu persatu, dia lebih baik mula dengan kitab-kitab yang kita sebut tadi. Matan Nabi Sujak, Fatul Qarib, naik pula hajjah bajuri dan sebagainya. Wallahu alam. Ada soalan jika ada soalan. Ya. Ah ya. Okey. Soalan tanya, sekiranya kita kita nak solat ataupun kita solat ada tak cicak yang yang ada dan sebagainya kemudian kita sapu ataupun tak cicak ke apa-apa najis lah tak kisah kita sapu saja boleh tak dan sebagainya dia ada permasalahan di sini dia ada najis hukmiyah dan najis ain ainiyah ha itu dalam mazhab syafi'i tak kisahlah ni kita buat umum lah apa-apa najis tahi dan sebagainya orang kencing dan sebagainya najis ainiyah ain kita nampak dengan mata kita Uh, contohnya ada najis di situ contoh dia titik kucing dan sebagainya kita ambil nah kita ambil saja tak basuh sebab tu hilang itu dah nampak seolah bersihlah tapi dia masih najis hukmiah dia masih najis hukmiah dia kira najis ain tak ada kesan tak ada tapi hukum dari segi hukum ada ada, ada. dia masih dikira najis sebab itu dia kena basuh sikit alir, alir alirkan air sedikit untuk bersihkan benda-benda ini dan sebagainya. Jadi, sah solat kita kalau kita alirkan air sedikit dan sebagainya. Kalau kita sekadar angkat saja dan sebagainya, dia masih ada najis hukmi. Tetapi, kita tidak dibebani, diberatkan nak tanya tempat ni ada najis tak? Tak ada. Sebab asalnya semua ni suci. Melainkan kita yakin, nampak ada najis baru tak suci. Macam itu namanya istishab. Ha, namanya istishab. Contoh kalau kita pergi kan, tak disyaratkan pun kita nak macam mana? Eh, ada, mungkin ada najis ni tadi. Mungkin ada tak cicak kot orang sapu sebenarnya. Tak ada. Kalau itu, namanya was-was. Eh, itu was-was nama dia. Tapi dalam kaedah disebutkan, kalau usul fiqh namanya istishab. Istishab maksudnya kalau kita yakin benda tu, kita hakim benda tu bersih, solat, okey tak ada masalah. Macam contoh kita selalu buat. Saya selalu buat contoh ni. Tapi kita tukar contoh lain. Orang pertama ada solat di situ. Dia dia rasa ada najis di situ dia pun rasa ada najis, dia pun rasa ada najis ni, mungkin tadi ada najis, orang dah sapu lah najis tu. Tapi o, tapi orang tak basuh lagi, orang sekadar angkat najis tu, dia pun solat di situ. Solat dia tak sah. Ha. Orang yang kedua datang, dia yakin, tak sini tak ada najis ni, sah solat dia. Walaupun hakikatnya sama. Memang betul ada najis di situ, tapi orang pertama yang yakin ada najis, dia solat juga, batal, tak sah solat dia. Orang kedua, dia solat di tempat yang sama, dalam keadaan dia tahu tak? Dia tak tahu. Dia yakin bersih. Solat dia sah. Ini namanya istishab. Ha, sebab itu kita tidak dibebani untuk kita kaji benda itu sejarah satu peratus. Sekali tak kita tak boleh hidup atas muka bumi ini. Jadi nak cakap najisnya dia ada dua. Yang pertama hukmiyah. Yang, yang seterusnya ainiyah. Najis ain contoh di sini. Ada najis di sini. Saya pun ambil najis ni. Saya sapu. Bersih kosong. Tak ada apa. Elok. Nampak elok je. Dia ada dia masih kira najis di tempat ni? Ya najis hukmiyah dia ada dari segi hukum maksudnya sekiranya kena ambil air air sikit basuh itu baru dia kira suci kalau tidak dia masih dikira najis hukmi tapi contoh saya tak tahu ada najis sini contohnya contoh saya buat contoh diri kita lah ada najis sini ada ada taik dan sebagainya saya tak tahu taik ini ada sini saya pun duduk di sini tak ada masalah tapi kalau saya tahu ada taik di sini kemudian saya saya, saya cuma lap saja tak basuh itu masih dikira hukmi Persoalan seterusnya, Najis hukmi ni, kalau kita pijak macam mana? Nak salat? Ha, itu orang akan tanya. Kalau Najis hukmi ni, setengah orang was-was. Dia, adakah Najis hukmi ni akan berpindah? Ha, itu, Zindan ni sebenarnya kalau kita lihat, ramai orang was-was. Contohnya di situ ada Najis hukmi. Kita pijak kan? Lepas tu kita pijak tu kita jalan tempat lain. Adakah tempat lain juga akan jadi Najis hukmi? Tak lah sebenarnya, kalau Najis tu kering dia tak jadi. Setengah orang dia was-was, dia pijak satu tempat tu, dia berjalan, dia fikir, eh, tadi aku dah terpijak benda ni. Kemudian pijak tempat lain, dia akan was-was. Tidak. Nanti sukumi, dia tidak akan beredar. Kalau dia telah jauh, dia telah kering. Kalau dia basah, itu barulah dia akan mungkin berpindah sebagainya. Tapi kalau dia dalam keadaan kering, jangan was-was. Jangan ada perasaan was-was lagi. Cukuplah kita ambil air sikit, kita airkan, air lap, suci dan sebagainya. Bersih. InsyaAllah. Sebab itulah yang penting sekali dalam agama, kita menjauhi perasaan was-was yang ada dalam, kita, dalam diri kita. Itu yang penting. Wallahu alam kita stop dulu. InsyaAllah kita sambung pada sesi yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.